Cerita ni mungkin ada yang suka, mungkin ada yang tak suka. Mesti yang bersuka lah. Sebab cerita ni, dia bukan cerita sedih. Dia memang bukan cerita sedih. Ini memang cerita, memang official cerita lawak. So kalau hangpa tengok cerita ni, kalau cakap pasal pengajaran, tak ada pengajaran pun. Cerita ni memang dihasilkan untuk gelak. Kalau tak lawak juga, tolong komen di ruangan bawah. Kalau lawak, tolong komen juga di ruangan bawah. Saya akan buat berkali-kali lagi video macam ni. So saya tak mahu nak sembang banyak. Tanpa kita melengahkan masa kepada hangpa, sebelum mulanya cerita yang Fahri nak beritahu kamu untuk start ni, kita tak kata-kata depan, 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 aku pun tak tahu apa nak ambil apa. Hampa kepada hampa yang mana nak beli susu kambing tu. Okay, hampa jangan lupa dapatkan susu kambing daripada SD Medi Lemon. Susu ni hari-hari aku konsum minum. Sebab tu aku bangun tidur, aku akan rasa semangat. Dan kepada hampa yang nak mencerahkan kulit, menggelongkan kulit, hampa boleh dapatkan juga susu ni. Boleh dapatkan dekat HQ SD Medi Lemon ataupun dekat bio Instagram Fahri. Dan tak mau nak sembang banyak dengan hampa, Fahri pun tak mau nak melengah-lengahkan masa. Tak mau cakap banyak, hampa boleh start cerita ni. Gelak-gelak dulu. Halo, sayang-sayangku. Hai, apa? Awak je balik. Dah habis ke meeting dari China? Dah habis dah. Kebetulan abang ada hadiah daripada China. Ha? Ayah nak tunjuk kat ayah-ayah semua. Wasyong, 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 wasyong. Wasyong, wasyong, wasyong. Wasyong, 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 wasyong. Wasyong, wasyong, wasyong. Wasyong, habis dah orang kerja, wasyong. Hei, dah. Lah ni, ayah satu dengan ayah dua nak tengok hadiah tu mana. Cepatlah. Sabar. Abang mempersembahkan. Wasyong, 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 wasyong. Abang, hadiah apa? Kenapa abang balik perempuan? Inilah yang ketiga. Apa? Ayah ketiga? Bapak, dia berkata apa? Saya tak tahu. Apa, bang? Baru pergi meeting 3 hari boleh cakap Cina. Dahsyat kan, bang? Hai, ni mahal. Saya namanya Chen Meifeng. Dan saya dari Wuhan. Wuhan, COVID ni. Hei, tak ada orang, benda tu memang tak ada orang. Hey, lepas ni hampa 3 orang ni akan hidup bersama. Happy family. Happy family? Apa? Ish, eh jadi ni yo. Tu laki kita yo. Perempuan mana lah dia buat main tu. Cina tu dia cakap, kita tak faham. Kita cakap lagi lah dia tak faham. So kita nak buat plan apa? Apa kata kita hantam dia? Idea ni paling bernas tau. You know? Hantam? Bernas juga idea tu. Tapi kan, dia kan tak pandai cakap Melayu. So kita ajak dia cakap Melayu. Tapi ayat-ayat yang buat orang benci dia. Betul. Apa kata kita bagi abang benci dia? Lepas tu abang tinggal dia, kita bahagia dia. Kan? Okey, start pada esok, kita start misi menghentam amoi. Cerita ni macam bodoh ya. Ya Allah. Sepo lah cerita macam tu. Dia macam tak ada cerita lain ya, dia dah buat. Asyik maksiat. Hi girls. Where hubby? Hubby? Hubby work lah. What you ask us? Oh, hubby work. Okay. Hey girls, I want to learn Malay. And then you guys know me, understand me and then hubby also. Okay, we can teach you. So today, we can start early class. Oh, okay. I want to ask how to call dear in Malay. Oh, dear. Babi. Oh, babi. Oh, later I call babi. Okay, later he come home, you can call him babi. So we love you so much. Oh, okay.
Babi, if I want to say I love you. I love you. I know you eh. Jangan babi. Oh, jangan babi. Oh, thank you girls. I today very happy learn the Malay. Hey baby, I'm home. Hi, Bobby. Jongan Bobby. Whoosh, whoosh. Jongan Bobby. Oh, tissue. Hey, I say Jongan Bobby. I love you, right? No. That means is wash your water, wash your 不是的，是你的大老婆和二老婆教我的。Okay. You wait this. 我说我 stop. 哈哈哈哈哈哈！为什么你这么不讲理？哎，我打到我脚了。I hate you girls. Alah, sorry lah. We just want fun with you. You may have been hate me now. Now, what I want to do? So now, you want hubby love you back? So we can teach you another word in Malay? This time for real. This time for real, yeah? So, you girls teach me lah. I want to learn. Okay, what do you want to ask? I want to ask, I am so sorry for making you angry in Malay. Oh, in Malay. Saya minta maaf sebab saya buat awak marah. Sini. Ha, jangan dapat leceh sekali aku tampak. Ha. Okay, you follow me ya. Okay. Hang. Jangan. Duk buat. Leceh. Aku tampak, hang. Aku tampak, hang. Ha. Okay. So later, hubby come home, you tell that word, okay? Clever girl. Bye. Macam ni kucing eh? Mok sangat kalau lagi dah tau. Tak sangat. Tak mendapat lah dia. Mesti dia kena makan sekali. Padan muka dia. Mok sangat lagi kita.我现在要哄我的老公。Habi. What? 한잔을받을때아쿠담파한 Oh my god. No, so I'm going to 我只是要你原谅我，你老婆教我的两个老婆。Oh my god! This is banana root two time. So stern. Wait. I angry. I angry. 哇老诶，我老公又骂人了。有老板了。Cuba cari makan. Dah lama kat bawah. Cuma saya keramah kat dia. Kita buat dia. Abang tak ada kan? Tak ada. Pergi depan, pergi belakang. Saya sudah lama keramah. You mah lelaki orang kenapa? Ambo buat apa ya? Buat apa ni ya? Ambil emo. Hentak kami. Papa, yang mana tu cakap mereka tu? Ushio, orang stone. Ah, orang.
Hei, yang bodoh ni. Tak kerti nak benda main elok. Dah lampu ajak dia pelik-pelik. Apa nama ni? Dah lah abang, bukan kami nak kuajak dengan dia. Tengoklah abang mau balik madu Cina, kami nak cakap dengan dia pun tak tahu nak cakap apa. Dia nak cakap kami pun. Kami pun tak faham. Oh, betul. Ni, dia sinsang-sinsang tu jincang kepala saya lagi, baru tahu abang dia. Ni kamu. Kamu itu cipu. Wacau wang cincang, wang cincang, steri-steron, norastaron. Aduh, apa ni? Tak usah lah duk gaduh-gaduh. Lah ni tak usah duk fikir banyak. Abang nak bawa apa bercuti. Kita isap ganja. Jom lah, bersiap. Ni abang tak payah duk mengapu lah. Kita pergi bercuti sudah ni duk ganja-ganja apa. Tak lagi ha, nak kena dengan kami dua. Tak lagi. Okey, kalau abang nak bawa kami pergi bercuti, nak bawa kami pergi berdamai, abang nak bawa pergi mana? Kita pergi Amsterdam. Pacik dah ayat liang. Dah kan? Osho dah start. Okey, kita pergi sana nanti. Kita pergi sana. Kat sana boleh takat gambar. Boleh beli baju-baju. Boleh shopping. Abang. Apa dia? Abang. Bini pun nak beranak. Ambulan. Abang sakit, bang. You bersiapa ni? Aduh. Cemalak. Abang, tolong. Bersambung. Sorry lah agak hambar sikit. Kalau apa tengok daripada jalan cerita tadi tu, aku tak mau cerita pasal pengajaran pun sebab aku rasa tak ada pengajaran pun. Yang benda itu duk unjung-unjung dia cakap apa aku tak faham. Yang Amoy itu cakap betul dah Cina. Yang benda ni cakap unjung-unjung ni apa lonceng apa cibai apa lancar semua keluar kata. So lah ni, kalau apa tak cerita tadi tu, kalau apa berminat cerita yang jenis macam tu, cerita fun, cerita lawak macam ni, apa jangan lupa komen dia kat ruangan bawah. Sebab bila apa komen dekat ruangan bawah, membuatkan Fahri lagi semangat nak buat video lagi. Kalau macam sekarang ni Fahri buat 4 sekali, 3 hari sekali, seminggu sekali satu video. Tapi kalau hampa ni subscribe YouTube Faris, hampa bagi komen yang baik-baik. Dan lagi tu hampa ambil part-part yang lawak, yang best, yang hampa suka, hampa post balik ke TikTok. Faris izinkan. Bila Faris ni dah terlalu ramai orang minat nak tengok Faris buat banyak video, Faris akan hasilkan lebih banyak lagi video untuk hampa. Faris akan buat lagi cerita lepas ni menggunakan bedui. Sebab Faris tahu ramai suka tengok bedui punya karakter kan. So, kita akan buat banyak lagi cerita lepas ni kita gunakan bedui. Sebab bedui ni memang dia terlahir dan dia bedui ni dilahirkan memang khas untuk komedi ataupun lawak. Dia tak boleh cerita yang serius. Kalau cerita yang serius, hampir bubuh dia kat situ, memang lingkup jalan cerita tu. Macam kita senang katalah macam ni lah. Bedui ni dia tak sama macam orang lain. Macam kita ni lahir-lahir keluar-keluar pada perut mak tu. Bedui ni keluar-keluar pada perut mak tu. Dia dah gelak dah kan. Doktor tengah nak sambut tu, selalu doktor nak sambut tu anak tu. Doktor sambut baby tu. Ni anak puan ni apa, alhamdulillah puan bersalin. Anak sihat. Yang ni bedui keluar-keluar ni, yo, doktor saya nak dukung tu. Tengah gelak kat bedui. Ni anak awak ni buat lawak lah. Gelak lagi. Aku tak mahu nak sembang banyak. Kita sambung untuk next content lebih menarik lagi. Anggap benda ni saja, anggaplah benda ni saja sekadar gurauan. Tak ada penghinaan apa-apa pun. Just gurauan. So kita jumpa untuk next content lebih menarik lagi. Apapun, assalamualaikum. Ciao. Kenapa aku tak cukup lagi 1M? Tolonglah 1M. Tolonglah. Lupa nak beritahu kat apa? Sekali lagi, jangan lupa dapatkan susu kambing daripada SD Mary Lemon. Paris sendiri yang jual susu kambing daripada SD Mary Lemon. Susu ni kalau hampa yang mana nak mencerahkan kulit, mencerahkan kulit, mengglowingkan kulit. Dan kepada hampa ada masalah badan, lesu, lemah, lembek, hampa boleh try minum susu ni dan boleh bagi hampa bertenaga harian, nampak? Jangan lupa dapatkan susu kambing ni dekat HQ SD Mary Lemon ataupun jangan lupa dapatkan dekat bio Instagram Paris. SD Mary Lemon. Kambing.